Perintah Kawalan Pergerakan 2.0 dilanjutkan 2 minggu lagi. Kejayaan Nicole buktikan kemampuan Malaysia lahirkan atlet berkaliber. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Ziara Zamri dalam Berita Wilayah Selasa 2 Februari 2021. Rakan jurubahasa isyarat dan Libi turut menemani anda. Pastikan anda terus setia bersama kami untuk perkembangan berita seluruh negara. Lintas langsung negeri akan dimulakan dengan negeri di bawah bayu. Antara fokus utama, 4 lelaki ditahan kerana cuba seludup minuman keras dan rokok bernilai RM1.89 juta. Untuk perinciannya, kita akan bersama Muhammad Syarizam Awang di Kota Kinabalu. Bantuan makanan kepada individu terlibat PKP di kapit dan benteng penghadang ombak di Pantai Lutong Miri demi keselamatan penduduk. Itu pula paparan menarik dari Bumi Kenyalang. Fazril Hisham Afendi yang bersedia di Kuching akan membawa perkembangan tersebut. Sementara itu, bersedia di Kota Baru, Kelantan, Kelantan, Muhammad Azidi Abdullah akan berkongsi peringatan kepada peniaga untuk tidak memanipulasi harga barang sempena PKP dan Tahun Baru Cina serta kisah keunikan rasa perut sumbat yang makin diminati penduduk setempat. Teruskan bersama kami dalam Berita Wilayah untuk paparan semasa seluruh negara. Perintah Kawalan Pergerakan PKP 2.0 yang sedang dilaksanakan di seluruh negara kecuali Sarawak dilanjutkan 2 minggu lagi sehingga 18 Februari depan. Pelanjutan itu juga dilaksanakan dengan penguatkuasaan dan tindakan lebih tegas kepada individu yang melanggar arahan PKP. Menteri Kanan Pertahanan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata PKP 2.0 yang sepatutnya berakhir esok dilanjutkan berdasarkan penilaian risiko dan nasihat daripada Kementerian Kesihatan Malaysia KKM yang menyaksikan tren peningkatan kes di semua negeri. Perkara itu diputuskan pada mesyuarat khas Majlis Keselamatan Negara mengenai hari ini. KKM mengesahkan kes harian di kesemua negeri masih menunjukkan tren peningkatan, malah penularan sporadik dalam komuniti juga tinggi yang melibatkan warga tempatan dan warga asing. Penularan COVID-19 turut menjadi kerisauan masyarakat orang asli di Gua Musang, Kelantan. Penduduk orang asli Batik di Kampung Kuala Koh menganggap kehidupan secara nomad, iaitu kerap berpindah ke hutan, dapat melindungi mereka daripada dijangkiti virus berkenaan. Sudah hampir melupakan jangkitan wabak demam campak yang mengorbankan nyawa 15 penduduk kampung itu lebih setahun lalu. Mereka kini berwaspada dengan bahaya COVID-19. Tinjauan RTM ke kampung itu mendapati terdapat penduduk yang berpindah ke kawasan hutan dan tepi sungai kira-kira 10 hingga 15 kilometer dari perkampungan mereka. Selepas seminggu hingga 3 minggu, mereka akan kembali semula mendiami rumah bangsal di kampung itu. Aku takutlah mati itu kok nak ke hidup. Selalu pindah sana. Nah, sebentar duduk sini pindah. Sebentar duduk sini pindah. Berapa hari pindah sana? Pindah 2 minggu, 3 minggu. Balik sekali. Balik sini.
Tapi kami ada 2-3 kelamin saja sini tunggu ni dia mau buat rumah ni. Takut juga lah. Berapa kali dah pindah dalam hutan? Banyak kali. Banyak kali. Duduk berapa lama dalam? Seminggu, dua minggu macam tu lah. Baru balik? Baru balik. Lalu masuk balik? Ini baru saya balik. Bila balik? Dua malam lagi. Dua malam. Jadi bila duduk dalam hutan kita rasa selamat lah? Ya, selamat lah. Macam tu. Keluar ke bandar ke? Tak ada lagi. Tak ada lagi? Lima cerita duit tu pun tak ada lagi. Tak ambil lagi? Sampai ramai lah. Tak ambil. Kita takut lah? Ya, takut. Dia jaga macam tu. Tak keluar bandar lah? Tak keluar. Kubis tu menembak lah. Menembak? Itu ada. Kami takut pergi ke bandar. Masa ni jap. Lepas lima cari ikan macam tu. Ada orang ramai. Banyak. Hantar jenis cari ikan macam tu lah. Kira-kira 200 penduduk orang asli Kampung Kuala Koh masih mengekalkan amalan hidup secara nomad sejak turun-temurun. Polis menahan 6 individu yang sedang leka berjudi di sebuah rumah di Kampung Rambai, Mata Air, Arau. Serbuan dilakukan pegawai dan anggota polis dari Jabatan Siasatan Jenayah, Ibu Pejabat Polis Daerah Arau, hasil maklumat awam kira-kira jam 8 malam semalam. Ketua Polis Daerah Arau, Superintenden Nanda Ma'aruf berkata, suspek yang ditahan, 3 lelaki dan 3 wanita tempatan berusia antara 24 hingga 61 tahun. Ketika serbuan menerusi Ops Limau atau Ops Dadu, kesemua suspek sedang bermain judi pakau dan belangkas. Kesemua yang terlibat direman selama 2 hari dan kes disiasat mengikut Seksyen 6-1 atau Rumah Judi Terbuka 1953. Mereka juga didapati dengan sengaja tanpa alasan munasabah melanggar PKP. Tindakan tegas akan diambil dengan tiada lagi alasan remeh yang dilayan pihak berkuasa jika masih ingkar PKP. Amaran Ketua Polis Kedah Datuk Hasanuddin Hasan itu selepas pihak berkuasa mendapati orang ramai di negeri itu dikesan bertindak keluar rumah tanpa tujuan atau sengaja berbuat demikian. Selain itu, terdapat juga premis yang masih tidak menyediakan kemudahan cecair pencuci tangan, QR code dan penyukat suhu badan. Bila ditanya nak pergi ke mana saja, nak saja-saja, nak pusing-pusing without this one. So kita ketepikan, kita ambil tindakan tambah. Selain daripada itu, ada juga premis bila kita pergi barulah tunggu pegapah nak sediakan hand sanitizer dengan QR code dan seumpamanya. Bagi kami tidak ada alasan lagi, alasan-alasan remeh-remeh seperti itu yang dikemukakan kepada pihak tim pemantau atau seumpamanya. So, berani buat, berani tanggung. Bercakap di Baling Kedah, beliau memaklumkan dari Mac 2020 sehingga Sabtu lepas, 2,507 individu ditahan, manakala 3,761 yang lain dikompaun. Daripada angka itu, 1,600 individu telah dituduh di mahkamah. Badah simpan pelitup separuh muka di dalam poket seluar. Akhirnya, seorang lelaki dikenakan kompaun RM1,000 kerana ingkar perintah kawalan pergerakan. Remaja berusia 20-an itu ditahan kerana tidak memakai pelitup separuh muka di kawasan pasar ketika operasi penguatkuasaan pematuhan SOP di Felda Lubuk Merbau Padang Terap, Kedah. Operasi diketuai Ketua Polis Daerah Padang Terap, DSP Mulkiaman Manzar. DSP Mulkiaman menerusi kenyataan berkata, kawasan Felda juga tidak terkecuali dalam operasi pematuhan SOP walaupun terdapat pengurusan sendiri. Penguatkuasaan turut disertai Adun Pedu Muhammad Razi Mat Amin, wakil dari Pejabat Kesihatan Daerah Majlis Daerah Padang Terap, Pengurusan Felda Lubuk Merbau, Rela dan Angkatan Pertahanan Awam.
Mayat dipercayai seorang wanita ditemukan terdampar kira-kira 6 meter dari pesisir pantai di Kampung Aur Kecil, Pantai Melawi, Bacok awal pagi tadi. Menurut pemangku Ketua Polis Daerah Bacok, Asisten Superintendent Muhammad Yusrizal Muhammad Ghazali, mayat berkenaan ditemukan penduduk kampung sebelum membuat laporan pukul 8 pagi. Mayat berkenaan dipercayai wanita berdasarkan keadaan fizikal, baju dan jaket merah yang dipakai. Pada masa yang sama, mayat dipercayai telah seminggu berada di perairan berdasarkan keadaan fizikal yang hampir reput. Anggaran dia punya umur adalah anggaran lebih kurang 30-an. Setakat ini hasil daripada pemeriksaan pihak forensik tidak menjumpai sebarang unsur-unsur yang menunjukkan ke arah unsur-unsur jenayah. So kita klasifikasikan kes ini sebagai mati mengejut dan siasatan masih lagi diteruskan untuk mengetahui lebih lanjut lagi keadaan ini dan akan dihantar kepada pihak forensik HRPZ. Pemeriksaan juga tidak menemui sebarang dokumen pengenalan diri pada mayat mangsa. Mayat dihantar ke Hospital Raja Perempuan Zainab II, HRPZ 2, Kota Baru untuk bedah siasat. Pihak polis meminta orang awam yang mempunyai maklumat atau kehilangan ahli keluarga supaya dapat membuat laporan di balai polis berdekatan. Keresahan penduduk di Kampung Pengkalan Berangan Marang gara-gara kehadiran beruang matahari berakhir selepas binatang itu berjaya ditangkap 4 pagi tadi. Beruang jantan seberat 70 kilogram itu memasuki perangkap yang dipasang Jabatan Perlindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan di belakang rumah penduduk. Penduduk kampung Ali Yusof berkata kehadiran beruang matahari itu mula dikesan pada 15 Januari lalu menyebabkan 18 sarang kelulut yang diusahakan sejak 3 tahun lalu rosak. Beruang dah masuk dan saya rasa itulah mana apabila dia masuk saya rasa lega kerana selama ini kita dah berjaga 2-3 malam untuk mengawal beruang ini. Tiba-tiba dia dah masuk tu, alhamdulillah saya rasa lega dan mana kelulut saya pun rasa selamatlah selepas ini. Mana tak ada lagi gangguan. Sementara itu, Pengarah Perhilitan Terengganu Dr. Abdul Malik Muhammad Yusof ketika dihubungi mengesahkan tangkapan itu dan memaklumkan haiwan tersebut akan dilepaskan ke kawasan Taman Negara Terengganu. Perak akan mempergian amalan pertanian baik Malaysia MyGap dalam kalangan pesawah bagi memastikan hasil tuaian mencapai sasaran. Ke arah usaha tersebut, pesawah disarankan menjadi ahli di bawah Lembaga Pertubuhan Peladang Negeri supaya aktiviti penanaman padi dapat dipantau dan diurus dengan betul. Menurut pengerusi Jawatankuasa Perladangan, Pertanian dan Industri Makanan Perak, Razman Zakaria, terdapat penurunan kadar pengeluaran beras kepada hanya 4.1 tan bagi 1 hektar berbanding sebelumnya. Yang praktis, mengikut praktis yang ditunjukkan oleh Jabatan Pertanian terbukti mencapai 2 kali ganda lebih daripada yang amalan pesawah biasa, iaitu tanam, tinggal dan tuai. Berbanding dengan apa yang mereka yang mengamalkan MyGap ini, dia tanam, dia selenggara dan dia kutip, memang 2 kali ganda daripada. Beliau berkata demikian selepas ditemui pemberita di Bagan Serai, Perak. Beliau turut mengakui terdapat segelintir pesawah beralih arah kepada pertanian lain termasuk peternakan ikan arowana dan penanaman nanas. Baik, saudara, sebelum berita wilayah diteruskan dengan perkembangan dari Sabah, Sarawak dan Kelantan, kita dapatkan dahulu laporan cuaca semasa daripada Jabatan Meteorologi langsung bersama pegawainya Rashdam Amirul. Silakan Rashdam. Assalamualaikum dan salam hormat kepada semua penonton. Kita mulakan informasi cuaca pada petang ini dengan melihat kepada carta angin semasa. Dapat diperhatikan ketika ini angin masih lagi bertiup dari timur laut menuju ke semenanjung Malaysia dengan kelajuan yang agak kencang.
sekitar 40 hingga 60 km sejam. Oleh demikian, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora peringkat pertama, kedua dan ketiga di kawasan-kawasan yang berwarna berkenaan, yang mana keadaan ini adalah amat berbahaya untuk aktiviti menangkap ikan, bot-bot kecil dan perkapalan serta aktiviti pantai dan sukan laut. Baiklah, kita balik pula untuk melihat tinjauan cuaca semasa pada petang ini. Dapat diperhatikan ketika ini keadaan cuaca di hampir kesemua kawasan di semenanjung Malaysia masih lagi berada dalam keadaan baik dan tiada hujan, dan kami jangkakan keadaan ini boleh berlanjutan sehingga ke awal malam nanti. Bagi tinjauan cuaca semasa di Sabah dan Sarawak pula dapat diperhatikan ketika ini, hujan lebat kini sedang berlaku di 1-2 tempat melibatkan bahagian Kudat dan Sandakan di Sabah, termasuklah di bahagian Limbang, yang mana kami jangkakan keadaan ini boleh berlanjutan sehingga ke lewat petang nanti. Baiklah, untuk makluman semua juga, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran cuaca peringkat waspada melibatkan bahagian Kudat, Sandakan dan Tawau di Sabah, yang mana hujan lebat dijangka berlaku di kawasan-kawasan berkenaan sehingga ke lewat malam esok. Manakala di Sarawak pula, hujan lebat juga dijangka berlaku melibatkan bahagian-bahagian yang berwarna kuning, yang mana keadaan ini dijangka boleh berlanjutan sehingga ke Jumaat ini. Oleh itu, dinasihatkan kepada penduduk di kawasan yang terlibat agar berhati-hati dan mengambil langkah yang berjaga-jaga dalam menghadapi keadaan cuaca yang tidak diingini berlaku. Baiklah, sekian sahaja informasi cuaca pada petang ini. Sebelum berpisah, kita ikuti tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di Malaysia. Sekian, Assalamualaikum. Berita wilayah diteruskan dengan lintas langsung studio mini dari Sabah. Antara tumpuannya mengenai pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR. Laporan penuh bersama Muhammad Syarizam Awang. Syarizam, teruskan. Baik, terima kasih Zaira. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pelbagai usaha diambil pihak sekolah bagi memastikan pelajar tidak tercicir sepanjang tempoh pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR. Antaranya inisiatif PDPR secara offline atau luar talian yang dilaksanakan Sekolah Kebangsaan SK Mangkapoh Ranau yang berhadapan liputan internet terhad. Penolong Kanan Pentadbiran SK Mengkapo Jody Tampilas menjelaskan, inisiatif ini dijayakan oleh para guru yang menyediakan latihan bertulis untuk dihantar ke rumah murid. Modul ini kami sediakan untuk satu minggu. Untuk satu minggu, dan dia punya tarif penghantaran, dia punya masa penghantaran adalah setiap hari Isnin. Dan pada hari Isnin, minggu berikutnya pula kami akan menghantar lagi tugasan yang baru, dan dalam masa yang sama kami akan ambil tugasan yang sudah siap dijawab. Bercakap kepada RTM ketika ditemui di SK Mengkapo Ranau, Jody menjelaskan inisiatif ini bukan saja membolehkan murid mengikuti PDPR tanpa memerlukan talian internet, malah mengurangkan beban ibu bapa. Usaha para guru SK Mengkapo turut mendapat pujian daripada ketua kampung. Di sini saya amat berterima kasih karena walau apapun cikgu-cikgu di sini akan bertungkus lumus untuk menjalankan pembelajaran anak-anak kami di sekitar SK Mengkapo ini.
Polis Sabah berjaya merampas rokok dan minuman keras bernilai 1.89 juta ringgit di Penampang 25 Januari lalu. Ia hasil serbuan ke atas 10 buah kontena berisi 2,672 kartun minuman keras dan 190 kotak rokok pelbagai jenama. Serbuan kira-kira 4 petang itu dijalankan pasukan Jabatan Siasatan Jenayah bersama cawangan khas Ibu Pejabat Polis Kontijen IPK Sabah dan Ibu Pejabat Polis Daerah Penampang hasil maklumat awam. Turut ditahan 4 lelaki berusia antara 13 hingga 37 tahun yang merupakan pengurus, peniaga, pemandu dan kelindan lori. Mereka kini ditahan reman untuk siasatan lanjut. Kita menyuruh kepada orang ramai supaya terus menerima menyalurkan maklumat kepada PDRM supaya kita sama-sama dapat memberantas aktiviti penyeludupan yang merugikan kerajaan dari segi cukai. Datu Jauti berkata demikian dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontinjen Sabah. Katanya barangan rampasan dipercayai diseludup dari wilayah Persekutuan Labuan untuk pasaran tempatan. Kes disiasat mengikut Seksyen 135-1-D Akta Kastam 1967. Hari ini genap 21 tahun pengisytiharan Kota Kinabalu sebagai bandaraya. Berkonsepkan Bandaraya Peranginan Semula Jadi, bandaraya yang ditadbir oleh Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK ini terus membangun setanding bandaraya lain di Malaysia. Untuk perkembangan lanjut, kita bersama wartawan Sarifah Munazrah Sarif. Dengan kawasan pentadbiran seluas 351 km persegi merangkumi sub daerah dan pekan-pekan kecil termasuk Tanjung Aru, Kepayan, Luyang, Likas, Inanam, Menggatal, Telipok dan Sepanggar, DBKK telah mencatatkan kemajuan dan pembangunan ketara. Sepanjang tempoh 21 tahun ini, semakin banyak pusat komersil dan taman perumahan dibangunkan. Begitu juga kemudahan infrastruktur dan taman-taman awam demi keselesaan warga bandaraya Kota Kinabalu. Tidak dinafikan, penularan pandemik COVID-19 sejak Mac tahun lalu turut memberi kesan kepada DBKK khususnya menjejaskan kehadiran pelancong ke ibu negeri. Bagaimanapun, ia bukan alasan untuk DBKK berpeluk tubuh, sebaliknya perancangan terus berjalan sebagai persediaan menerima semula kehadiran pelancong selepas berakhirnya pandemik COVID-19. Juga kami ingin memantapkan perkhidmatan khusus dari segi pembersihan Kota Kinabalu. Sebagai contoh, kita dalam proses mewujudkan community waste disposal, pengurusan sisa di kawasan-kawasan setinggan misalnya dan juga di kawasan-kawasan kampung tidak boleh dipandang remeh. Perkhidmatan yang disediakan turut dipelbagaikan demi kemudahan awam, khususnya pembayar cukai. Perkhidmatan dalam talian ditambah baik, meliputi urusan pelesenan, pembayaran cukai dan pembayaran saman. Dengan e-service ini, saya dapat membuat pembayaran dan pembaharuan lesen berniaga saya dengan mudahlah. Selain itu, saya dapat membayar compound atas kesalahan compound letak kereta dengan mudah sahaja melalui e-service. Semoga Dewan Bandaraya Kota Kinabalu terus menambah baik perkhidmatan yang disediakan sejajar peranan Kota Kinabalu sebagai pintu masuk utama ke Sabah. Saya ingin mengucapkan selamat menyambut ulang tahun ke-21 kepada Bandaraya Kota Kinabalu. Selama dua dekad bergelar Bandaraya Peranginan Semula Jadi, sudah banyak pembangunan yang kita nikmati. Semoga Kota Kinabalu makmur dan sejahtera di bawah gagasan Sabah Maju Jaya. KK bersih, cantik dan ceria. Dan selamat menyambut ulang tahun ke-21 Dewan Bandaraya Kota Kinabalu. Saya ucapkan tahniah kepada Puan Noliza kerana dilantik menjadi Mayor DBKK. Selamat maju jaya Sabah. Sebut sahaja Bandaraya Kota Kinabalu atau orang Sabah bilang macam di KK, pastinya kita akan teringat dengan makanan laut yang cukup sedap, pulau-pulau yang cantik serta masyarakatnya yang ramah mesra. Pengiktirafan sebagai bandaraya pelancongan terbersih di ASEAN pada tahun lalu membuktikan bahawa bandaraya ini juga mampu setanding dengan bandaraya-bandaraya di seluruh dunia. Laporan Sarifah Munazah Sarif, Berita RTM. Situasi semasa wabak denggi di Sabah.
6 lagi kes baru dikesan semalam menjadikan jumlah kumulatif wabak bawaan nyamuk Aedes itu kini 136 kes. Berdasarkan infografik pengarah kesihatan Sabah, Datuk Dr. Christina Rundi, kes baru denggi itu masing-masing 3 di Kota Kinabalu, Tawau 2 dan 1 kes di Kudat. 4 wabak aktif turut direkod melibatkan 2 lokaliti di Tawau dan masing-masing 1 lokaliti di Kota Kinabalu dan Semporna. 2 lokaliti di Tawau iaitu TB03 Kampung Pukat Laut merupakan wabak baharu, manakala AP77 Taman Sri Apas PPR Batu 8 merupakan kawasan hotspot denggi dengan tempoh wabak melebihi 30 hari. Orang ramai diajak meluangkan masa 10 minit seminggu untuk mencari dan memusnahkan tempat pembiakan nyamuk Aedes bagi mencegah jangkitan denggi. Sekian berita dari Sabah untuk petang ini. Terus patuhi SOP. Pandemik COVID-19 belum berakhir. Kembali bersama Zera Azamri dan Kesepuri. Zera, silakan. Darizam, terima kasih. Penduduk terlibat PKP di Kapit, Sarawak akan terima bekalan makanan bermula Khamis ini. Itu antara fokus dari Bumi Kenyalang yang akan dikongsi Fazril Hisham Effendi. Perinciannya, kita langsung ke Kuching. Silakan Fazril. Terima kasih Zahra. Assalamualaikum dan salam hormat. Penduduk di bahagian Kapit yang terjejas akibat perintah kawalan pergerakan PKP akan menerima bantuan makanan. Menurut Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan, penghantaran akan dilaksanakan secara berperingkat mulai Khamis ini melibatkan 16,000 isi rumah. Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan yang juga pengerusi jawatankuasa kecil Rantaian Bekalan Makanan Sarawak mendedahkan bantuan makanan itu menelan kos 1.42 juta ringgit bagi menyediakan bantuan makanan termasuk kos pengangkutan. Bercakap dalam sidang media di Wisma Sumber Alam Kuching, beliau menambah pengagihan makanan itu turut melibatkan beberapa agensi termasuk Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia, Angkatan Tentera Malaysia, pihak berkuasa tempatan dan ketua kaum. Mengulas mengenai pengagihan bantuan makanan di bahagian Sibu, setakat ini seramai 36,805 isi rumah telah menerima bantuan. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri telah mengumumkan PKP bagi daerah Kapit dan Song berkuat kuasa hari ini selama 14 hari. Ia melibatkan 4 kawasan Dewan Undangan Negeri DUN iaitu Pelagus, Katibas, Bukit Goram dan 6 Merit di bawah DUN Belaga. Langkah itu diambil bagi mengawal pergerakan dalam usaha mengekang penularan COVID-19. Satu permohonan untuk membuka semula Taman Asuhan Kanak-Kanak Taska dan Taman Didikan Kanak-Kanak Tadika di kawasan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP COVID-19 di Sibu telah ditolak oleh Kementerian Kebajikan Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak. Menterinya Datuk Seri Fatimah Abdullah memberitahu setelah meneliti permohonan tersebut, syarat untuk membuka Taska dan Tadika di kawasan PKP tidak dipenuhi dan ia terpaksa ditolak memandangkan kawasan Sibu masih menunjukkan peningkatan kes positif COVID-19. Untuk Sibu, kita belum benarkan lagi untuk Taska dan Tadika beroperasi. Kecuali ada keperluan mendesak, iaitu dari segi permintaan daripada frontliners. Jadi kita lihat betul-betul adakah yang memohon itu adalah frontliners, misalnya para doktor dan seumpamanya. Jelasnya, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN telah menetapkan bahawa pembukaan Taska dan Tadika adalah tidak dibenarkan berikutan arahan PKP, tetapi sekiranya terdapat keperluan mendesak iaitu keperluan kepada petugas barisan hadapan, Kementerian akan membuat pertimbangan terhadap permohonan pengoperasian semula premis berkenaan. Beliau memberitahu demikian kepada pemberita semasa lawatan pematuhan prosedur operasi standard SOP Tadika Kurnia di Kuching. Dalam pada itu, beliau memberitahu setakat 31 Disember tahun lepas, sebanyak 264 institusi pendidikan awal kanak-kanak swasta berdaftar melibatkan 6,441 orang kanak-kanak masih beroperasi dalam kawasan PKP bersyarat dan PKP pemulihan di seluruh negeri.
saya boleh katakan bahawa adalah anak-anak kita lebih selamat di Taska dan di Tadika. Seperti yang dapat kita lihat sendiri dalam proses pemantauan kita, pematuhan kepada SOP sangat tinggi. Beliau juga yakin Taska dan Tadika swasta yang dibenarkan beroperasi setakat ini merupakan kawasan yang selamat untuk kanak-kanak kerana pematuhan SOP yang ketat di samping suasana pembelajaran yang sesuai dengan situasi pandemik COVID-19. Benteng penghadang ombak yang sedang dibina di Pantai Lutong Miri diyakini melindungi kawasan berkenaan daripada terhakis sekaligus menjamin keselamatan orang awam yang menggunakan laluan tersebut. Menteri Pengangkutan Datuk Lee Kim Shin berkata, sekiranya benteng itu tidak dibina, penduduk yang tinggal di kawasan berhampiran berisiko tinggi dilanda banjir. Jelas Dato' Lee, projek yang telah mula dilaksanakan sejak 2 minggu lepas kini telah siap setakat 100 meter panjang di bawah Jabatan Pengairan dan Saliran Bahagian Miri, manakala selebihnya akan disiapkan oleh Jabatan Kerja Raya JKR Bahagian Miri. Dato' Lee yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Senadin memberitahu demikian selepas melakukan tinjauan ke tapak projek di Miri. Terdapat keperluan untuk menyelaras suasana semula jadi, format dan saiz penganjuran sesebuah acara demi keselamatan peserta dan pihak penganjur ketika negara masih berdepan ancaman pandemik COVID-19. Justru Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan, Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, platform secara maya dan hybrid yang semakin popular diadaptasi oleh pelbagai pihak sejak tahun lepas dilihat antara penggerak untuk maju ke hadapan dalam penganjuran sesebuah acara. In the future, I firmly believe that hybrid events, a combination of both, virtual and physical, with strict SOPs, are the way to go forward, as it gives the best of both worlds and attendees from all over the world can have a choice to attend physically or virtually. Beliau menyatakan demikian pada majlis pelancaran secara maya kempen Meet Differently yang disiarkan secara langsung secara Zoom dan laman sebuah organisasi perancang majlis Place Borneo Sdn Bhd. Kempen Meet Differently bertujuan mempromosikan idea-idea baru dalam penganjuran acara selaras dengan prosedur operasi standard dan garis panduan terkini kerajaan untuk penganjuran acara dan perhimpunan. Jumlah kemalangan maut di Sarawak merekodkan penurunan pada tahun lepas, iaitu sebanyak 13.9%. Ketua Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Sarawak, Superintendent Alexon Naga Chabu mendedahkan penurunan 49 kes berbanding tahun sebelum itu turut disumbang oleh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP berperingkat sepanjang tahun yang membataskan pergerakan trafik seluruh negeri. Juga direkodkan penurunan 24.3% jumlah kemalangan tahun lepas dengan 16,152 kes berbanding 21,342 kes tahun sebelumnya. Ditemui RTM dalam program Santai bersama YFM di pejabat beliau di Kuching, dedah Superintendent Alexon lagi, kemalangan melibatkan penunggang motosikal masih mencatatkan yang tertinggi dengan 169 kes, diikuti motokar 69 kes. Punca kemalangan yang paling banyak sekali yang menjadi punca kepada kemalangan jalan raya adalah kerana memandu laju dan terbabas. Untuk tahun lepas, sebanyak 3,826 kemalangan jalan raya yang berpunca daripada pandu laju ini. Dalam pada itu, beliau menasihati pengayuh basikal supaya mematuhi undang-undang semasa berada di jalan raya. Meskipun tren berbasikal kini menjadi aktiviti rekreasi popular, namun pengayuh basikal masih tertakluk dengan undang-undang yang mewajibkan mereka menggunakan keselamatan kendiri. Sebanyak 19 buah rumah panjang di zon tengah Sarawak telah dilakukan sanitasi oleh Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Menurut Ketua Zon 4 Jabatan Bomba dan Penyelamat Sarawak, Janggan Muling, ia melibatkan daerah Sibu, Kanowit, Bintangor dan Kapit.
Janggan Muling berkata daripada 19 buah rumah panjang berkenaan, sebanyak 11 buah rumah panjang dari daerah Bintango, 5 buah dari daerah Sibu, 2 dari daerah Kapit dan sebuah rumah panjang dari daerah Kanawit. Jelasnya, operasi sanitasi ini mula dilaksanakan sejak bulan lepas sehingga kini yang memfokuskan kawasan tumpuan orang awam selain pejabat dan juga kawasan yang pernah dijejaki pesakit COVID-19. Beliau menedahkan demikian semasa dihubungi pemberita di Sibu. Sekian dahulu perkembangan berita wilayah dari Sarawak. Kita bersama Zehra di Angkasa Puri. Silakan. Fazril, terima kasih. Peniaga diminta jangan ambil kesempatan naikkan harga barang semasa PKP dan Tahun Baru Cina serta tongmong, menu tradisional Kemboja, jadi pilihan warga tempatan. Itu paparan dari negeri Cik Siti Wan Kembang hari ini. Bersedia di Kota Baru, Muhammad Azidi Abdullah ada perinciannya. Azidi. Baik, terima kasih Zehra. Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI bersedia untuk bekerjasama dengan mana-mana pihak dalam memastikan bekalan makanan mencukupi dengan harga berpatutan. Timbalan Menteri MAFI 2, Datuk Cik Abdullah Matnawi menegaskan pihaknya tidak mahu pengeluar dan pemborong mengambil kesempatan ketika pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP dan perayaan Tahun Baru Cina. Beliau juga meminta pemain sektor pertanian, peternakan dan perikanan untuk terus meningkatkan pengeluaran hasil bagi menyediakan bekalan makanan mencukupi kepada masyarakat. Jadi yang cuba kerajaan pastikan ialah supaya kita terus mengeluarkan makanan bagi rakyat mendapat bekalan makanan yang mencukupi dan harga yang berpatutan. Beliau bercakap kepada pemerintah selepas program MAFI prihatin bantuan banjir tahun 2021 di Dewan Pertubuhan Peladang kawasan PPK Tumpat. Datuk Cik Abdullah memaklumkan 1,461 penduduk terjejas banjir di Kelantan, khususnya ahli PPK, telah menerima bantuan bekalan makanan asas melalui program MAFI prihatin. Tongmo atau perut sumbat daging merupakan menu lazat yang popular di Kemboja. Bagi penggemar juadah ini, mereka tidak perlu ke sana untuk menikmatinya kerana makanan tradisional itu kini boleh didapati di Kampung Penambang Kota Baru. Peniaga Tongmo, Atinaza Rizal, 31 tahun, yang berasal dari Kemboja, mengusahakan perniagaan itu setahun lalu dengan menggunakan resepi warisan keluarganya. Bermula dengan perniagaan secara dalam talian, dia kini memilih untuk membuka gerai kerana menu itu kini menjadi pilihan penduduk setempat sebagai sajian minum petang. Tomo dibuat dengan ramuan istimewa termasuk daging cincang, nasi dan rempah ratus yang diperap bersama sebelum disumbat ke dalam usus lembu yang nipis. Dia ada makanan sos dia gini, dia macam orang Kemboja, dia makan dengan jeruk petik. Dia ada jeruk petik dia. Tapi yang tu kita saya tak buat lagi. Saya tak buat lagi. Jadi sekarang ni saya buat sos. Sos Thai. Jadi dia makan dengan sos Thai lah. Jualan Tomo Atinaza mendapat permintaan tinggi pada cuti sekolah, malah boleh mencecah sehingga 2,000 biji sehari. Menariknya, empat jenis tomo beliau, daging biasa, daging pedas dan ayam lada hitam. Turut... Paparan itu mengakhiri perkongsian dari Kelantan. Kembali ke Angkasa Puri untuk berita selanjutnya. Baik Azidi, terima kasih untuk perkongsian berita dari Kelantan. Baik, kita berehat seketika kembali selepas ini. Bersua kembali, Universiti Utara Malaysia UUM akan sentiasa berusaha untuk memberikan yang terbaik bagi memastikan kebajikan dan keselamatan mahasiswa terbela. Ia susulan Kementerian Pengajian Tinggi bersetuju membenarkan 6 kategori pelajar berkeperluan kembali ke kampus secara fizikal seawal 1 Mac.
Menerusi kenyataan Naib Chancellornya, Dato' Dr. Ahmad Bashawir Abdul Ghani berkata, pengajaran dan pembelajaran PDP akan dijalankan dengan mematuhi sepenuhnya SOP. Antara tiga kategori tersebut adalah pelajar program pengajian peringkat sijil, diploma, ijazah sarjana muda dan pasca siswazah yang memerlukan praktikal, makmal, klinikal, latih amal, studio, bengkel dan peralatan khas. Kategori kedua membabitkan pelajar yang tidak mempunyai akses dan persekitaran tidak kondusif bagi melaksanakan PDP dalam talian. Ketiga, pelajar asasi atau setara dan diploma yang sedia ada di kampus boleh meneruskan pembelajaran secara hybrid. Sebarang pertanyaan mengenai permohonan kemasukan ke kampus UUM boleh hubungi talian tertera. Sebuah kapal tunda bersama 13 anak kapal ditahan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Perak selepas didapati berlabuh tanpa kebenaran di kedudukan kira-kira 4.6 batu nautika barat daya Pulau Dua, Pulau Pangkor. Kenyataan Pengarah Maritim Perak, Kapten Maritim Syarizan Rahman memaklumkan penahanan kapal tunda membawa paip besi itu dibuat ketika ops pintas semalam. Kesemua anak kapal terdiri daripada warga Filipina dan Honduras berusia 30 hingga 65 tahun mempunyai dokumen perjalanan diri yang sah. Kapal yang berdaftar di Singapura itu dipercayai dalam perjalanan dari Indonesia menuju ke India dan disyaki melakukan kesalahan di bawah Akta Ordinan Perkapalan Saudagar MSO. Kesemua kru bersama kapal ditahan di Southeast Point SEP di perairan Pulau Pangkor untuk siasatan lanjut. Cubaan menyogok pegawai dan anggota membawa padah terhadap seorang individu berusia 44 tahun. Suspek ditahan Batalion 5 Pasukan Gerakan Am PGA Simpang Renggam Johor bersama 66 karton arak tiada cukai kastam. Penahanan dibuat di Batu Pahat Johor 6 petang semalam dengan kesemua arak bernilai lebih RM22,000 yang disimpan dalam sebuah premis makanan di Jalan Muhammad Akil dirampas. Kenyataan pegawai pemerintah Batalion 5 PGA, Superintendent Dimin Awang memberitahu serbuan dijalankan di premis berkenaan hasil maklumat awam. Wang tunai RM5,000 turut dirampas dalam serbuan berkenaan. Kes disiasat mengikut Seksyen 135 Akta Kastam 1967 dan Seksyen 17-B Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009. Dua individu didakwa di Mahkamah Majistret Ipoh atas tiga pertuduhan penipuan pelaburan Bitcoin Action Note antara Mei hingga Julai 2020. Tertuduh Rezwan Ismail, 37 tahun dan Adan Ibrahim, 38 tahun bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Nur Azrin Liana Muhammad Darus. Bagi pertuduhan pertama, kedua-dua tertuduh didakwa menipu Nur Raihan Syabila, 24 tahun untuk melaburkan sejumlah RM26,000 dengan menjanjikan pulangan 20% selama 7 bulan berturut-turut. Bagi pertuduhan kedua, kesalahan sama dilakukan terhadap bangsa Rozidah Yahya, 49 tahun dengan angka pelaburan sebanyak RM120,000. Manakala bagi pertuduhan ketiga, kedua-dua tertuduh didakwa memperdaya Norma Syari, 60 tahun untuk melabur RM4,500. Kesemua kesalahan itu dilakukan pada tarikh 26 Julai 2020 dan 8 Mei 2020 bertempat di sebuah hotel di Ipoh. Kedua-dua tertuduh didakwa mengikut Seksyen 420 Kanun Kesesaan dan Seksyen 34 Kanun Kesesaan. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya K. Darini manakala tertuduh diwakili Peguam Aizul Rohan Anwar, Azwar Mahira Azman dan Nur Nadia Zaini. Majistret kemudian memerintahkan kedua-dua tertuduh membayar jaminan RM2,500 bagi setiap kesalahan dengan seorang penjamin dan menetapkan semula 9 Mac ini untuk sebutan semula kes. Seorang warga emas parah selepas kereta yang dinaikinya bertembung dengan sebuah lagi kenderaan. Kemalangan berlaku di Jalan Kampung Sumpitan, Lenggong, Perak pagi tadi.
Mangsa berusia 60 tahun itu parah akibat tersepit, manakala pemandu sebuah lagi kereta yang turut tersepit hanya mengalami kecederaan ringan. Menurut Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia JBPM Perak, pihaknya ke lokasi kejadian sebaik sahaja panggilan diterima pada pukul 11.03 pagi. Sebaik tiba di lokasi kejadian, kedua-dua pemandu terbabit tersepit di bahagian pemandu kenderaan sebelum berjaya dikeluarkan dengan mengambil masa kira-kira 20 minit. Warga emas yang parah itu dihantar ke hospital untuk rawatan lanjut. Usaha meringankan beban mangsa banjir di Pahang, Badan Perhubungan UMNO Melaka melancarkan misi bantuan kemanusiaan ke negeri itu. Antara bantuan yang dibawa adalah barangan keperluan harian seperti makanan, tilam, bantal serta pakaian. Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Melaka, Datuk Seri Abdul Rauf Yusof memberitahu bantuan dibawa menggunakan sebuah lori 5 tan serta dua kenderaan pacuan 4 roda. Barangan itu dihantar kepada UMNO bahagian Temerloh sebelum diagih kepada mereka yang terlibat. Majlis pelepasan misi berkenaan disempurnakan sendiri beliau di Japeran Durian Tunggal. Bekas Ratu Squash Negara, Datuk Nicole David meluahkan penghargaannya kepada semua rakyat Malaysia yang menyokongnya sehingga dinobatkan sebagai pemenang anugerah atlet terunggul sepanjang zaman sukan dunia. Nicole memenangi anugerah tersebut setelah meraih undi majoriti menerusi undian dalam talian yang ditutup pada jam 9 malam tadi. Sebagai calon tunggal Asia juara dunia sebanyak 8 kali itu mendahului undian sejak hari pertama pada 8 Januari lalu apabila menerima 318,943 undi, kelebihan 200,000 undi daripada pencabar terdekat. Menurut laman rasmi sukan dunia, bekas pemain nombor 1 dunia selama 9 tahun berturut-turut itu mengatasi 23 atlet lain yang mewakili sukan masing-masing. Menurut bekas atlet berusia 37 tahun dari Pulau Pinang itu, anugerah ini adalah satu penghormatan buat dirinya. Pencabar terdekat Nicole ialah legenda tarik tali Island James Keogh yang memperoleh 113,120 undi, diikuti atlet angkat berat wanita dari Ukraine Larissa Solovyova yang berada di tempat ketiga dengan 80,790 undi. Anugerah tersebut dianjurkan sebagai sambutan ulang tahun ke-40 acara sukan dunia yang pertama kali diadakan di Santa Clara, California, Amerika Syarikat pada 1981. Sebagai rekod, pemain hoki dari India, Ritu Pani, pernah memenangi anugerah atlet terbaik sukan dunia bagi edisi 2019. Kejayaan Nicole itu turut mendapat perhatian yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah yang menzahirkan ucapan taniah kepada bekas Ratu Squash negara itu atas pencapaian berkenaan. Seri Paduka Baginda menzahirkan rasa sukacita dan bangga atas kejayaan tersebut yang sekaligus telah mengharumkan nama negara di persada dunia. Menerusi hantaran di Facebook Istana Negara, Al-Sultan Abdullah bertitah kejayaan itu membuktikan Malaysia mampu melahirkan atlet dan individu berkualiti, berkaliber dan bertaraf antarabangsa. Ia juga membuktikan dengan altizam semangat perjuangan yang tinggi dan usaha yang bersungguh-sungguh, rakyat Malaysia mampu bersaing dan berjaya di persada dunia. Al-Sultan Abdullah juga menyifatkan pencapaian Datuk Nicole sebagai kejayaan yang amat bermakna kepada Malaysia. Ia juga menjadi disuntikan semangat dan kegembiraan kepada seluruh rakyat tatkala dunia dan negara masih bergelut memerangi penularan wabak COVID-19. Sementara itu, kejayaan Nicole turut menerima ucapan taniah daripada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Berkongsi rasa bangga bersama seluruh rakyat Malaysia, Perdana Menteri berkata ia membuktikan sumbangan, keringat dan aksi Nicole selama ini terus diperhatikan dunia walaupun beliau telah menggantung raket.
Menerusi catatan terbaharu di akaun Facebook rasmi, Tan Sri Muhyiddin turut berharap kejayaan atlet kelahiran Pulau Pinang berusia 37 tahun itu dapat menyuntik motivasi kepada seluruh rakyat Malaysia untuk berjuang mengharumkan nama negara dalam apa jua bidang diceburi. Selangor FC melancarkan jersey home mereka bagi musim 2021 yang diinspirasikan daripada ikon bola sepak negara Allahyarham Mukhtar Dahari atau lebih dikenali sebagai Super Moh. Dalam satu kenyataan, Selangor FC memaklumkan jersey yang menerapkan elemen legasi Mukhtar Dahari itu diilhamkan daripada reka bentuk jersey yang digunakan The Red Giants ketika menjulang trofi Piala Malaysia ke-27 pada tahun 1986 ketika Allahyarham sebagai tonggak utama pasukan. Jersey home 2021 ini masih mengekalkan beberapa elemen penting bagi tahun 1986, antaranya warna merah, kuning dan hijau. Selain itu, kedudukan lambang Selangor FC juga diletakkan pada bahagian kanan dada seperti jersey asal bagi mengetengahkan elemen retro jersey home musim ini. Selangor FC menyatakan lambang istimewa Super Moh turut diabadikan di belakang jersey home musim ini sebagai tanda penghargaan kepada Allahyarham. Menurut pasukan itu, walaupun tema dan konsep jersey home berkenaan berlandaskan unsur retro, terdapat beberapa elemen moden yang turut diterapkan supaya bersesuaian dengan rekaan kontemporari. Jersey retro yang simbolik dan penuh bersejarah itu kini boleh dibeli melalui selangorfc.com dengan harga RM109 untuk edisi pemain, manakala edisi penyokong hanya akan dikeluarkan selepas perayaan Tahun Baru Cina. Ketua Jurulatih Negeri 9 FC K Devon menjelaskan semua pasukan yang akan bersaing dalam Liga Malaysia musim ini perlu diberi ruang untuk mengadakan aksi persahabatan sebelum saingan bermula pada 5 Mac depan. Menurutnya, aksi berkenaan amat penting kerana ia bakal menjadi medan menguji tahap kecergasan pemain serta memperbaiki taktikal pasukan sebelum turun mengharungi musim 2021. Jelas Devon, pasukannya bakal menggunakan peluang beraksi di perlawanan persahabatan sebaik mungkin bagi melakukan penambahbaikan terhadap semua pemain skuad Jang tersebut sebelum Liga bermula. Tambahnya, memandangkan tarikh terbaharu sepak mula Liga Malaysia telah dianjak kepada 5 Mac dari 26 Februari, sudah pasti beliau mahu pasukannya dapat menjalani latihan lebih awal selepas hanya mampu turun bersama selama 2 minggu sahaja sebelum arahan PKP dikeluarkan. Justru semua pemain Negeri Sembilan FC kini sedang berusaha mengekalkan tahap kecergasan masing-masing melalui latihan persendirian di rumah. Minggu lalu, MFL telah membuat keputusan untuk menunda tarikh sepak mula Liga Malaysia musim 2021 pada 5 Mac 2021 susulan PKP di semua negeri kecuali Sarawak, PKP bersyarat sehingga 4 Februari ini. Sanggup menaiki perahu meredah Sungai Tembeling di Jerantut selama 20 minit semata-mata bagi memastikan modul pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR sampai ke tangan pelajar masyarakat orang asli. Inisiatif itu diambil guru-guru Sekolah Kebangsaan Ulu Tembeling setelah menyedari kesukaran para pelajar di kawasan pedalaman Ulu Tembeling untuk mendapatkan capaian internet selain tidak mempunyai kemudahan telefon pintar. Saya bersama cikgu-cikgu Sekolah Kebangsaan Ulu Tembeling pergi ke kampung Sungai Cik untuk menghantar modul PDPR ke rumah murid-murid asli. Inisiatif diambil bertujuan melancarkan perjalanan PDPR 21 murid tahun 1 hingga 6 dari suku kaum Semak Beri.
kesemuanya tinggal di perkampungan orang asli di Sungai Kuching yang hanya boleh dihubungi dengan laluan sungai. Menurut Guru Besar Ahmad Zaki Kasim, sekolah itu yang terletak di Kampung Bantal, Ulu Tembeling mempunyai 91 orang murid keseluruhannya. Bagi murid lain yang tinggal berhampiran sekolah, ibu bapa mengambil sendiri modul PDPR di sekolah. Manakala yang tinggal lebih jauh, guru-guru mengambil tanggungjawab menghantar ke rumah. Bagi guru, misi ini adalah satu tanggungjawab yang perlu dilaksana bagi memastikan pelajar tidak ketinggalan. Pada masa yang sama, guru-guru dapat berkenalan dengan ibu bapa dan berbincang mengenai pembelajaran anak-anak mereka. Setiap modul yang dihantar akan dikutip dan diganti setiap minggu. Saudara, paparan itu mengakhiri berita wilayah 2 Februari 2021. Ingat, keluar rumah hanya jika perlu. Amalkan kawalan kendiri dan sentiasa mengimbas kod MySejahtera. Saya Zira Zamri, Assalamualaikum dan jumpa lagi.